belly tengah menggak. Haa, nah, tengah menggak tau. Bat pun tengah menggak. Haa, semua tengah menggak. Okay.
Benar, benar. Oh, ini. Dah biar tu? Dah biar tu? Dah biar? Dah biar? Belum, belum. Ha? Bila masa mungkin dengan kau ya, lain semua dah main lah. Thank you.
Alif, Alif, Alif. Alif. Bulan 4, bulan 3 pertama daripada akhir. Mustahil dan Khairul, ekonomi Aziz dan Negara.